Oh. Yang kau bending tu. Oh, strike. Ada strike. Strike tu, strike tu. Ha, strike, strike, strike. Cuba kau. Ha, nanti. Sekarang macam mana? Okey, terus lepas ya. Terus release ya. Angkat terus release ya. Eh, ni ke ikan yang tadi tu? Ya, ya, ya. Aku tengah zoom. Sudahlah. Nak rekod lah. Cik Joy, yang tua ikan tu.